Seramai 20 lelaki dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Klang hari ini atas pertuduhan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang geng PR sejak 5 tahun lalu. Kesemua tertuduh mengangguk faham atas pertuduhan berasingan dibacakan di hadapan Hakim Ahmad Faizal Yahya. Namun tiada pengakuan direkodkan kerana kesalahan di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA berada di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Berdasarkan pertuduhan, mereka didakwa menjadi ahli geng PR di sebuah restoran di Sungai Janggut Jeram, Kuala Selangor antara November 2019 hingga 2 Mei lalu. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 130V-1 Kanun Kesiasaan Akta 574 yang memperuntukkan hukuman penjara antara 5 hingga 20 tahun jika sabit kesalahan. Timbalan pendakwa raya Syafiq Hasim memohon prosiding kes itu dipindahkan ke Mahkamah Tinggi dan dicadangkan dalam tempoh sebulan. Mahkamah menetapkan sebutan semula kes pada 26 Jun depan. Dalam pada itu, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Syuhairi Muhammad Azim memaklumkan pihaknya memburu 10 individu disyaki terlibat dengan kongsi gelap dikenali sebagai geng PR. Polis menahan 21 individu yang disyaki terlibat dalam kumpulan kongsi gelap menerusi Op 5 yang dijalankan pada 3 Mei lalu di sekitar Selangor, Johor dan Pahang. Siasatan mendapati individu itu menjadi ahli kumpulan kongsi gelap dan aktif menjalankan pelbagai kegiatan jenayah seperti pembunuhan, pemerasan, pengedaran darah dan khianat dengan api sejak 2019.